So dia, take off dengan saat. Beraksi, double strike. Hari ni jenuh double strike, tipu triple strike. Jump! Tekong pula, tekong. Tengok tekong pula mana ni. Huu. Tengok rod dah mentok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kasar tu. Ha! Mantap lah. Amboi tekong ni. Kita dah lah sawak. Kita kena buka kot. Tu dia. Itu dia. Macam kat merkit. Alhamdulillah rezeki Allah. Okey, itu dia. Kita sudah sampai di tukun terendak. Tukun terendak, inilah rupa dia tukun terendak. Siapa yang tak pasal tengok, inilah dia rupa dia tukun terendak. Dulunya sebuah pulau, setelah dibedil untuk latihan tentera, tinggal yang ni lah. Dan kita cuba di sini lo tengok apa ikan apa ada di sini. Andam saat. Teman, di sini kita antara spesies yang ada merepuh, talang, cencaru, sagai, rambai. Kalau dia masuk, kalau tak ada, tak ada. Okay guys, update. Sekarang pukul 4. Kita berhenti di tukun terendak lah. Kita layan bottom. Sebab tadi dah kasting lah, penat. Kita rehat sekejap. Kita parking kat terendak ni. Kita main bottom lah ikan bawah. Lagi dah petang sikit. Dah agak redup. Kita sambung kasting. Okay, update lah. Sesi petang kita melayan bottom sambil-sambil main jig kawasan ni. Sekarang lah. So kita tengok, share sikit kita tengok dalam tung hasil kita sakat petang ni. Tengok caru lah. Caru seh-seh besar betih tu. Wah. So alhamdulillah tu hasil lo. Rezeki. Masa untuk main ada lagi. So kita akan cuba lagi ya. InsyaAllah mudah-mudahan ada rezeki lagi. Ni tengok. Secaru. Antara hasil kita. Mantap. So dah. Okey, sesi petang. Teruskan pencarian. Teruskan pencarian strike. Try main jig dulu, tengok. Lagi kita try bulu pula. Oh, hai tengok. Padu gila. Padu. Ikan dalam malun tu. Padu. Kita tak beling. Oh, jumpa balik. Tengah-tengah tak beling. Tengah-tengah tak beling. Padu. Dalam ni, jumpa ni. Ikan dalam malun, ikan dalam malun. Oh. Mantap lah. Malun ni. Jangkat tinggi. Tak tahu jangkat. Tak
Tak nak balik luar ni. Oh, kalau benang. Anang lagi. Oi, jauh, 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 jauh. Kena dah. Okey, tu lah aku tangan kan nak pusing nak tahu. So. Oi, kasar ni. Apa ni? Tak tahu apa ni. Tak. Oi. Alun, alun, alun. Jauh, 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 jauh. Alhamdulillah tu dia. Jauh dah. Ha? Okey. Oh. On. Jangan lama lah, 2, 3, 4 second kau tu. Wih, sagai. Sagai, sagai, sagai. Alhamdulillah. Yes. Sagai, sagai, sagai. Sagai ke sagai? Sagai guys, sagai guys. Alhamdulillah. Cari lagi. Woohoo! Tangkut hang weh. Sabak sat, slow dulu. Ha, tekong lagi kena lagi dekat aku. Kapu, kapu, kapu. Oh, oh. Bismillah. Sat, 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 bagi ni. Alhamdulillah. Masih ni. Alhamdulillah. Nyerit, nyerit. Alhamdulillah. Huh, mantap. Mantap, mantap, mantap. Dia awal kan dia makan. Daripada kita,
Hey guys. Alhamdulillah. Mantap, jom. Di tengah ada, kita cari lagi. Tak kisah malam naik kamak ni. Oh, kasiak, kasiak. Kena ambil gambar tu. Kena kena cuing. Oh, syok. Nak kot talang lah tadi. Yang kena kena tu menjerit. Oh, oh, talang kasar. Talang besar. Oh. Oh, lalu cut. Makan depan ni. Oh, no. Ada kot. Aku depan kot rekod dah. Masa depan rekod. Makan depan ni. Asahat, asahat. Main ambil tepi bot lah. Oh, kena pula. Kena dah, main. Talang. Talang kau apa? Talang. Caru. Talang. Caru, jauh sangat caru. Tu, caru talang tu. Alhamdulillah. Dia tak pergi besar, dia pergi kecil. Ha, boleh. Jaga rod aku tu, jatuh dan lut lah rod aku. Mantap lah. Kali kedua, kali first strike besar lagi. Second strike ni kecil sikit. Baru naik. First strike tadi tak naik, tapi besar. Ya. Mantap. Team power. Double strike. Kejang hujung rod. Double strike. Oh, kasar. Aku ambil entry dulu. Bagi ni. Alhamdulillah. Tu, gaul. Putus je kan? Nah, pengasuh. Oh. Itu dia, akhirnya. Mantap. Sayang, ha, saat satu putus. Terbaik. Oh. Baiklah. Double strike. Tak apa, cuba lagi kan? Oh, sayang. Double strike tu. Oh. Challenge. Sinang tu baru. Matahari hampir-hampir nak terbenam. Oh, cantik tengok view pemandangan. Memang best. Memang cantik lah. RM6.50. So, sehari malam mungkin gelap. Mungkin tak nampak lah view. So, aku ingat aku ending sekarang lah video ni. So, harap enjoy dengan video kali ni. Memang ada banyak strike. Dan memang game kasting bulu ni memang best lah. Okay, jumpa lagi next video. Jangan lupa support, like, share dan subscribe. Assalamualaikum. Come on, strike. Ho, tengok. Talang tadi ambil dek. Alun tinggi yo depan. Dalam tu ikan makan tu. Talang tadi tak ambil. Tak lah. Tu, matahari terbenam di belakang. Memang cantik. Tu dah, pemandangan Pulau Songsong. Sama tekong kita. Tekong Songsong Crow. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Jangan tinggi sangat, Rok.
Oh, kasar. Kali ketiga dia makan. Oh, kasar, kasar. Main lembut apa? Tak apa, biar biar dia pergi dulu. Biar dia pergi dapat tahan. Kasar ni, kasar ni. Dah, main sauk tak ni? Oh, tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa ni. Oh, bending cantik. Main bagi cun. Kasar ni, kasar ni. Tak sampai ke tu? Okey, tak sampai tu, sauk. Rapuh ke? Rapuh rasa ni. Talang, talang, talang. Talang lah. Tu, nampak macam rapuh, duduk rejam. Talang lah. Ui, bosak talang. Ah, tadi balik abang. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ui. Allah, tak masuk. Tentu dah. Tak. Alhamdulillah. Ya Allah. Nak jadi rezeki ya tu. Rezeki ya. Rezeki tepi ya. Ha, angkat kan. Handuk atas tu angkat. Kami tengok. Allahuakbar. Buka ke. Oh, rezeki. Nak kata rezeki tu. Naik juga kat dia. Terbaik lah. Ni ambil ni, pelayar. Okey, dekat tu. Wei. Au tangan aku tadi tak. Ah, tunjuk kan? Okey. Duduk-duduk tengok sini. Boleh lentong tu, Pak. Ah, boleh lentong tu ya. Okey. Lentong tu, Pak. Mantap. Baiklah. Dalam gelap dia ambil.